بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا تسليما. اللهم صل وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. الله لا إله إلا الله. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintah dan meninggalkan segala perkara yang dilarangnya. Marilah kita memberi sepenuh tumpuan kepada khutbah yang akan disampaikan. Janganlah berbual-bual dan berleka-leka dengan telefon bimbit. Semoga kita mendapat manfaat daripada khutbah yang akan disampaikan ini. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, pada hari yang mulia ini, mimbar akan membicarakan khutbah yang bertajuk Didik Anak Ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin yang dikasihi, Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan agar setiap umat Islam menjaga diri dan keluarga daripada melakukan maksiat dan dosa seperti mana yang terkandung dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Tahrim ayat 6 yang dibacakan di permulaan khutbah yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu serta ahli keluarga kamu dari api neraka. Syekh Muhammad Said Tantawi dalam tafsirnya menyatakan makna ayat ini ditujukan kepada setiap insan yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjauhi diri mereka daripada api neraka dengan melakukan kebaikan serta menjauhi diri daripada perkara maksiat, mereka dan ahli keluarga mereka dengan cara menasihati, menunjukkan jalan yang benar dan menyuruh melakukan perkara yang ma'ruf serta mencegah diri daripada perkara mungkar bermula daripada peringkat kanak-kanak lagi. Hadirin jemaah yang dimuliakan, mendidik anak antara cabaran besar buat ibu bapa kerana tidaklah semudah yang disangka. Pelbagai dugaan dan cabaran harus ditempuhi dalam memastikan anak-anak menjadi insan yang berguna di dunia dan di akhirat. Sebagai umat Islam, contoh tauladan yang terbaik ialah daripada junjungan yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap kanak-kanak membuatkan mereka sangat suka dan sayang kepada baginda. Terdapat beberapa tahap pendidikan anak mengikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan boleh dijadikan rutin kehidupan. Oleh yang demikian, empat peringkat yang boleh dijadikan panduan dalam mendidik anak-anak mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah: tahap pertama, selepas kelahiran anak sehingga umurnya 6 tahun, pada masa ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita untuk memanjakan, mengasihi dan menyayangi anak dengan kasih sayang dan adil terhadap semua anak. Anak menjadikan ibu bapa sebagai rujukan sekiranya berlaku satu masalah. Anak-anak akan lebih dekat dengan kita, yakni ibu bapa, dan merasakan kasih sayang ibu bapa sebahagian masa membesar mereka yang boleh dianggap sebagai rakan dan rujukan yang terbaik. Anak-anak merasa aman dalam meniti usia kecil mereka kerana mereka tahu yang ibu bapa selalu ada di sisi mereka setiap masa. Anak-anak juga merasa aman dan selamat kerana ibu bapa memberikan sepenuh perhatian untuk mendidik dan mengawal tingkah laku dan pergerakan anak-anak. Tahap yang kedua, ketika mana berumur 7 hingga 14 tahun, pada tahap ini ibu bapa perlu menanamkan nilai disiplin dan tanggungjawab kepada anak-anak. Hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Amru radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Muru auladakum bis-shalah wa hum abna'u sab'i sinin." Wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'ashri sinin wa fariqu bainahum fil madaji'. Yang bermaksud, perintahlah anak-anak kamu supaya mendirikan solat ketika mana berusia 7 tahun dan pukullah mereka kerana meninggalkan solat ketika mana berumur 10 tahun dan asingkan tempat tidur mereka antara lelaki dan perempuan daripada tempat tidur kamu. Hadis riwayat Abu Daud.
Hadirin jumat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian, pada peringkat ini anak-anak akan lebih bertanggungjawab pada setiap suruhan, terutama dalam mendirikan salat. Inilah masa terbaik bagi kita sebagai ibu bapa dalam mencorakkan syakhsiah dan akhlak anak-anak mengikut acuan Islam. Maka ibu bapalah yang menjadikan mereka seorang Muslim, Yahudi, Nasrani ataupun Majusi. Ibu bapa menjadi tonggak utama dalam menentukan hala tuju dan kehidupan anak sama ada menjadi mukmin sejati atau sebaliknya. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, tidaklah dilahirkan seorang anak itu melainkan dia lahir dalam keadaan fitrah. Maka ibu bapanya lah yang menjadikannya beragama Yahudi atau menjadikannya beragama Nasrani atau menjadikannya beragama Majusi. Hadis riwayat Muslim. Tahap ketiga, ketika mana anak-anak berumur 15 hingga 21 tahun, tahap ketiga merupakan fasa yang mencabar di mana sifat anak itu seringkali bersikap memberontak. Pada tahap ini, ibu bapa seelok-eloknya mendekati anak-anak dengan berkawan dengan mereka, banyakkan berborak dan berbincang dengan mereka mengenai perkara yang mereka hadapi. Bagi anak remaja perempuan, contohnya, berkongsilah dengan mereka mengenai kisah kedatangan haid mereka dan perasaan mereka ketika itu. Jadilah pendengar yang setia kepada mereka. Sekiranya tidak bersetuju dengan sebarang tindakan mereka, elakkan mengherdik atau memarahi mereka, terutama di hadapan adik-beradik yang lain. Tetapi banyakkan pendekatan secara diplomasi, walaupun kita adalah orang tua mereka. Kesannya, tidak ada orang ketiga atau orang asing yang akan hadir dalam hidup mereka sebagai tempat rujukan dan pendengar masalah mereka. Mereka tidak akan terpengaruh untuk keluar rumah untuk mencari keseronokan, memandangkan semua kebahagiaan dan keseronokan telah ada di rumah bersama keluarga. Tahap yang keempat, ketika mana umur anak 21 tahun dan ke atas, fasa ini adalah di mana ibu bapa memberikan sepenuh kepercayaan kepada anak-anak dengan memberi kebebasan dalam membuat keputusan mereka sendiri. Ibu bapa hanya perlu memantau, menasihati dengan diiringi doa agar setiap hala tuju yang diambil mereka adalah betul. Bermula pada tahap ini, pengembaraan kehidupan mereka yang sebenar adalah di luar rumah. Hadirin yang jumaat yang berbahagia, segala disiplin yang diasah sejak tahap kedua sebelum ini cukup menjadi benteng diri buat mereka. Ibu bapa janganlah serik untuk menasihati mereka untuk membentuk tingkah laku anak-anak yang lebih baik seperti yang ibu bapa inginkan. Dalam mendidik anak-anak, ibu bapa perlu menunjukkan tauladan yang baik, mematuhi segala ajaran agama, dan ini sudah tentu akan mempengaruhi anak-anak dalam proses pendidikan tersebut. Imam Ibn Hajar Al-Haytami ada menyebutkan, jika ibu bapa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, nescaya Allah Subhanahu wa taala akan mengurniakan kebaikan dan mempermudahkan segala urusan zuriat mereka dengan memberi keberkatan serta petunjuk dalam kehidupan zuriat mereka. Namun sebaliknya, jika ibu bapa mereka tidak melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan melanggar larangannya, nescaya anak-anak mereka akan berkelakuan sebagaimana kelakuan ibu bapa mereka. Jika sekiranya ibu bapa telah melaksanakan tanggungjawabnya dalam melaksanakan pendidikan agama anak-anak tetapi anak-anak masih tidak berakhlak dengan akhlak yang baik, maka itu adalah satu ujian bagi ibu bapa. Mereka perlu bersabar atas ujian itu serta jangan berputus asa dan berdoa supaya ia menjadi sebab kepada ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala kepada ibu bapa. Hadirin jemaah yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita mengambil beberapa pengajaran khutbah sebagai panduan kita bersama, iaitu yang pertama, ibu bapa hendaklah berperanan dan bertanggungjawab untuk memberikan pendidikan yang sempurna kepada anak-anak agar menjadi manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ibu bapa hendaklah menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh tauladan yang terbaik dalam mendidik anak-anak. Dan yang ketiga, ibu bapa hendaklah sentiasa mendoakan kebahagiaan anak-anak dalam kaum keluarga agar dikurniakan kebaikan hidup di dunia dan juga di akhirat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak
Inna dzalika min azmil umur. Yang bermaksud, wahai anak kesayanganku, dirikanlah salat dan suruhlah berbuat kebaikan, serta laranglah daripada melakukan perbuatan yang mungkar, dan bersabarlah atas segala bala bencana yang menimpamu. Sesungguhnya yang demikian itu adalah dari perkara-perkara yang dikehendaki, diambil berat melakukannya. Surah Al-Luqman ayat 17. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatah. Innahu huwa sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka bihurmati hadzal yawmil mubarak an takshif 'anna kurbatana وأن تغفر لنا ذنوبنا وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقى الله فقد فاز المتقون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعنينتك ربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلانغور سلطان شرف الدين إزي الشاه الحاج ابني المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز الشاه الحاج اللهم أرم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي أهل سلانغور تنكو أمير شاه ابن سلطان شرف الدين إزي الشاه الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرامك يا ذا الجلال والإكرام وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد اللهم أت عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد يا الله kami berlindung denganmu daripada ujian yang berat daripada ditimpa kecelakaan dan buruknya takdir dan dari kegembiraan para musuh atas ujian dan kecelakaan yang menimpa kami ya Allah kami mengharapkan perlindunganmu daripada hilangnya nikmat yang engkau berikan, dari berubahnya kesihatan yang engkau telah kurniakan. Kurniakanlah negeri kami, ya Allah. Lindungilah negeri kami daripada datangnya bencana dan malapetaka. Ya Allah, ya Tuhan kami. Hanya engkau yang maha menyelamatkan. Selamatkanlah umat Islam dan saudara kami di Masjid Al-Aqsa di Palestin. Ya Allah, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang menjaga amanah. Kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat. Serta jauhkan kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab dan jauhi negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa. Serahkanlah tanggungjawab pemimpin negara kami kepada hamba-Mu yang amanah dan jujur serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikanlah kami, ya Allah,
Jadikanlah ya Allah masjid dan surau-surau di negeri Selangor, rumah-rumahmu yang aman, mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa qina adzaban nar. Wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghyi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum waladhkurullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus shalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم إنك لا تخلف استقيموا واعتدلوا يرحمنا ويرحمكم الله أقيموا صفوفكم. Lurus terapakan soft. Pastikan tidak ada ruang-ruang kosong di kiri kanan tuan-tuan dan di hadapan tuan-tuan. Istighfaru ya salah Allah masyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kabir wa rahmatullahi kasirah. Subhanallah. Inna salati rasuki wa bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية السلام عليك يا نبي محمد، أشهد أن لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه، صليت السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. من صادق ونقول الحمد لله الذي لم يتخذ شريكا في الملك وكبر تكبيرا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل
شيء قدير لا إله إلا الله لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم أنت السلام منك السلام إليك يا رب السلام أهينا ربنا بسلام وأدخل الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم الذي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سيد الأول والآخر وسلم رضي الله تبارك وتعالى سلم أصحاب رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ذاك نعمه وإياك مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا ودعاءنا وكل أعمالنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله وتب علينا يا رحمن وتب علينا يا رحيم إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدنا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أحينا بالإيمان وأمسنا بالإيمان وشرنا بالإيمان وأدخلنا جنة من الإيمان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك